Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa man wala amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur Allah SWT dengan izinnya, dengan ta'alum irada Allah. Allah Ta'ala memberikan kita pinjaman nyawa. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Yang keduanya, kita sallallahu alaihi wasallam ke atas dengan besar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, habibuna wa syafi'una wa qudwatuna. Khabar semua sihat, alhamdulillah ya. Saya doakan mudah-mudahan ibu ayah sekalian sihat walafiat daimah insya-Allah biidznillah ya. Jadi insya-Allah ringkas cerita dalam masa 10 minit ini kita akan cuba kongsi, kita akan cuba bincangkan, kita akan buat ulang kaji sedikit pada ilmu tauhid. Pada ilmu tauhid merujuk kepada modul Takmil Negeri Perak bagi akidah. Hukum mempelajari ilmu tauhid ini adalah fardu ain. Adalah fardu ain. Maksudnya apa dia? Maksudnya mengaji ilmu tauhid ini satu kewajipan ke atas setiap manusia. Termasuk saya, termasuk ibu ayah sekalian, termasuk sahabat-sahabat kita, jiran-jiran kita, semua semua manusia ini adalah wajib untuk mempelajari ilmu tauhid. Wajib mengaji ilmu tauhid. Tak kira ada siapa-siapa sekalipun ya. Ibarat kata sembahyang pun fardu ain. Semua orang wajib sembahyang. Kalau ikutnya orang kafir pun wajib sembahyang. Tapi masalahnya orang kafir ni kita pun tahulah ya. Depa tak sembahyang sebab apa? Tapi nak ceritanya apa dia? Nak ceritanya semua orang wajib mengaji ilmu tauhid, dan begitu juga semua orang wajib sembahyang. Tak ada yang terlepas. Melainkan kalau kanak-kanak itulah. Kalau kanak-kanak itu cerita lain lah, sebab kanak-kanak bukan mukallaf ya. Baik, jelas ya. Kemudian bila kita sudah mengetahui hukum mempelajari ilmu tauhid ini, sekarang kita nak melihat lebih dalam bagaimana dan bagaimana bagaimana yang dikatakan fardu ain ini. Dia ada perincian dia. Jadi saya merujuk kepada kitab Risalah Tauhid. Kitab Risalah Tauhid ya, Jawi yang dijelaskan oleh pengarang pada satu topik kenyataan. Yang ketiga, mengenal Tuhan dan mengetahui sifat-sifatnya. Mengenal Tuhan dan mengetahui sifat-sifatnya yang kita sebut sebagai ma'rifatullah. Ma'rifatullah. Tak, kita tengok apa kata qala musannif. Mengenal Tuhan itu fardu ain atas tiap-tiap mukallaf dengan mengetahui namanya dan sifat-sifatnya yang disuruh oleh syarak syarif dengan ajaran daripada rasul-rasul. Tak jelas? Okey, boleh faham setakat ni no? Saya ulang sekali lagi. Mengenal Tuhan itu fardu ain atas tiap-tiap mukallaf dengan mengetahui namanya dan sifat-sifatnya yang disuruh oleh syarak syarif dengan ajaran daripada rasul-rasul. Stop kat sini dulu. Okey. Bila sebut mengenal Allah, yang kita sebutkan dalam bahasa Arab ma'rifatullah. Ma'rifatullah ni ataupun kita sebut mengenal Allah Ta'ala ini adalah satu tuntutan ke atas manusia. Fardu ain. Fardu ain. Maka oleh sebab itulah Imam Al-Ghazali pernah menyebutkan la tasihul ibadah illa ba'da ma'rifatil ma'bud. Tak sah ibadat melainkan selepas mengenal Allah. Ibadat ya tidak sah selagi mana tidak sah melainkan dia mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Dia kena kenal Allah Taala tu, barulah sah ibadat dia. Ini satu benda yang penting untuk kita ketahui bersama ya. Sebab ada orang yang menganggap tauhid ini benda yang biasa. Ada orang meremehkan ilmu tauhid. Ini perkara yang tak sepatutnya berlakulah di dalam masyarakat kita ya. Balik pada cerita asal, wajib mengenal Allah bagi mengesahkan ibadat kita. Baik, kemudian pengarang menyambung lagi, kewajipan fardu ain itu atas tiap-tiap mukallaf. Ni perincian dia. Tiap-tiap mukallaf. Tidak? Atas tiap-tiap mukallaf. Tiap-tiap mukallaf ni siapa dah? Ibu ayah sekalian, adik-adik sekalian, abang-abang sekalian, yang cukup syarat ya. Islam, balik, berakal, salam tu hawa, sempurna, baca indra, mukallaf.
wajib mengenal Allah Subhanahu wa taala. Wajib, ya. Kemudian kata pengarang lagi, wajib atas mukallaf mengetahui apa? Mengetahui nama-namanya. Yakni apa? Nama-nama Allah yang kita sebut sebagai asmaul husna. Wajib mengenal nama-nama Allah yang baik. Nama-nama Allah yang baik ada berapa? Ada 99. Itu sebabnya kalau di sekolah, ingat lagi waktu di Mahat dulu, ya, kalau waktu pagi tu, waktu assembly tu, waktu perhimpunan, kan, pakat-pakatlah kami semua bacalah asmaul husna. Baca asmaul husna, ya. Sebab apa? Itu tarbiyah didikan dia. Baca bukan baca sajalah. Baca tu kita kena amati, kena hayati, kena imani, kena yakini betul-betul. Dilatih macam tu. Jadi kesimpulannya pada nama Allah Ta'ala ni 99 wajib kita ketahui. Dalam surah A'raf ayat 180 Allah Ta'ala menyuruh kita, untuk memanggilnya dengan nama-nama yang baik. Kata Allah Ta'ala, walillah asma'ul husna fad'uhu biha. Bagi Allah nama-nama yang baik, maka hendaklah kamu serunya dengannya. Serunya, yakni seru Allah dengannya. Seru akan Allah Ta'ala dengan nama yang baik tersebut. Kita kena wajib kita menyeru Allah dengan nama yang baik. Ya Allah, Ya Karim, Ya Rahman, Ya Rahim. Tak boleh kita nak panggil selain daripada itu. Lata, Uzza, tak boleh. Itu zaman jahiliah dulu. Zaman jahiliah dulu mereka letakkan berhala-berhala itu dengan nama-nama selain Allah. Betul lah, sebab itu kat Allah. Jadi mereka pun letak nama bagi Tuhan mereka. Salah lah tu. Salah perbuatan mereka tu dah salah dah, kan? Salah dah. Kita orang Islam, kita kena sebut nama yang baik. Kita berdoa sekalipun, kita kena beradab dengan Allah Ta'ala. Kita sebut Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Kita seru. Satu baru kita lanjutkan dengan doa kita. Allah Akbar, ya. Ni Islam ajar kita macam ni rupa. Islam ajar kita. Sebab apa? Dalam Islam adanya adab dan akhlak. Dan kemudian Allah Ta'ala lanjutkan lagi dalam surah A'raf ayat 180 itu, yang wadharul ladzina yulhidun fi asma'i. Dan hendaklah kamu pulau orang yang menyimpang pada nama-namanya. Kalau ada orang yang menyimpang pada nama-nama Allah Ta'ala, contoh, ya, dia guna lafaz jalalah Allah, diletaknya dalam Bible, maka orang yang buat perkara ini wajib kita pulau mereka. Dan dengan sebab itulah kita menyokong fatwa negeri Perak, fatwa yang telah dikeluarkan oleh Jabatan Mufti Negeri Perak, iaitu larangan penggunaan kalimah Allah bagi orang bukan Islam. Jadi kita sokong bab ni. Sebab apa? Sebab kita khawatir takut mereka guna perkataan lafaz jalalah tu Allah itu dalam mereka punya sebaran dakwah mereka. Jadi takut orang yang awam ni duk sangkakan, Kristian pun ada Allah, mungkin betul Kristian. Jadi perkara ini dia kembali kepada siasat syariah. Jadi kita sokong. Alhamdulillah Jabatan Mufti kita memang sempoi. Memang sempoi belakang. Okey no? Jabatan Kuasa Fatwa pun kemah belakang. Jadi kita ikut oleh ulama kita. Tak ringkas, sambung balik. Kemudian kita juga disuruh. Tadi surah A'raf 180 selesai no? Okey. Kemudian sambung pada kita risalah tauhid dan sifat-sifatnya. Ni sifat-sifatnya ni yang kita sebutkan ciri-ciri bagi Allah Ta'ala wajib kita ketahui. Sifat-sifat Allah, kalau kita tahu ada 20 sifat, 20 sifat asas yang wajib kita tahu. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadi dan sebagainya. Allahu Akbar. Kita ambil satu contoh sifat wujud. Wajibul wujud. Allah ini wajibul wujud, wajib ada. Kita ni bukan wajib, kita ni manusia ni tak wajib. Allah Ta'ala wajibul wujud. Jadi sifat mesti kita ketahui. Dia sifat ni berdiri pada zat. Sifat ini berdiri pada zat. Dia ada, nanti kita akan masuk pada bab nama ilmu tauhid, bab ta'alluq. Dia ada sifat-sifat yang bertakluk. Sifat-sifat itu, sifat ni dia berdiri pada zat dan ada dia berdiri pada zat dan ada sebagai sifat yang melampaui pada yang lain yang kita sebut ta'alluq. Contoh apa nama macam sifat apa dia?
sifat sama, basar, kalam, ya. Sifat sama basar,